Bimbang tentang gout? Cubalah Euro, pengalkali air kencing yang berkesan. Euro, kurangkan paras asid urik anda sekarang. Assalamualaikum, anda sedang menonton sekilas fakta 9 Februari 2022 bersama dengan saya Nusyah Mama Amin. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur mengeluarkan perintah injaksi Mareva Esparte kepada 1MDB dan subsidiary-nya untuk membekukan aset Najib Razak atau ejennya. Ia berkaitan tuntutan syarikat itu terhadap 681 juta dolar yang didakwa disalurkan ke akaun peribadi bekas Perdana Menteri itu. Permohonan eksparti yang diberikan pesuruh jaya kehakiman Atan Mustafa Yusuf Ahmad semalam hanya membenarkan Najib mengeluarkan tidak lebih rm ringgit sebulan daripada akaun banknya untuk perbelanjaan menurut laporan DH. Injaksi Mariva adalah perintah pembekuan atau pelindungan aset yang menghalang defendant atau respondent daripada mengalihkan asetnya termasuk wang dalam bank atau institusi kewangan ketika proses perundangan sedang berjalan. Sehubungan itu Najib perlu membuat permohonan kepada peguam cara 1MDB jika dia perlu mengeluarkan wang lebih daripada RM100,000 sebulan seperti yang dinyatakan mahkamah. Antara sebab 1MDB dan subsidiarinya membuat permohonan tersebut adalah berikutan sabitan terhadap Najib dalam kes rasuah SRC International berjumlah RM42 juta. Ringgit. Mahkamah menetapkan 21 Februari ini bagi mendengar hujah pihak Najib jika dia memutuskan untuk mengetepikan injangsi itu. Sebelum ini, 1MDB dan bekas subsidiarinya SRC International memfailkan saman RM23 bilion ringgit terhadap Najib dan beberapa lagi yang didakwa terlibat dalam skandal kewangan syarikat itu. Sementara itu, Najib menyangkal kenyataan Azmin Ali bahawa Kerajaan Perikatan Nasional diiktiraf dunia sebagai kerajaan paling bagus mengawal COVID-19. Najib berkata data pula menunjukkan sebaliknya dan Malaysia sering tercorot dalam indeks COVID-19 antarabangsa. Azmin yang juga ahli MPT Bersatu dalam kempennya di Johor Isnin lalu mendakwa antara kejayaan luar biasa Kerajaan Perikatan Nasional ialah mendapat pengiktirafan dunia sebagai kerajaan paling bagus dalam mengawal COVID-19. Sebegian itu kata Azmin, rakyat perlu membuat keputusan terbaik dalam PRN Johor untuk meneruskan kejayaan tersebut. Mengulas lanjut bekas Presiden AMNO itu berkata, Menteri Kabinet itu seharusnya membandingkan statistik kes baru dan kematian COVID-19 Malaysia dengan negara-negara ASEAN yang lain. Najib turut mengingatkan Azmin bahawa kerajaan PN telah melaksanakan perintah berkurung separuh masa yang paling lama di dunia sehingga rakyat Malaysia tidak dibenarkan merentas negeri selama dua tahun berturut-turut. Selain itu katanya semasa PN menerajui kerajaan, Negara menyaksikan jumlah kes bunuh diri yang tinggi dan rakyat terpaksa mengibarkan bendera putih sementara kerajaan pula merayu derma daripada rakyat untuk membeli kontena jenazah. Wan Saiful tidak perlu menjadi baco dengan mengugut untuk mendedahkan kepincangan AMNO dan BN kata ahli MT AMNO Razlan Rafi. Ini selepas Ketua Penerangan Bersatu itu memberi amaran untuk mendedahkan tindakan yang dibuat pemimpin AMNO dan BN semasa mentadbir negara dahulu. Bercakap kepada Malaysia kini, Razlan malah mencabar Wan Saiful untuk terus membongkarkan perkara tersebut. Memetik laporan Free Malaysia Today, Wan Saiful berkata kesabaran Perikatan Nasional ada hadnya dan dia turut mengingatkan kawan-kawan AMNO -kawan agar tidak menguji yang bukan-bukan. Pengerusi PPTN itu juga berkata, strategi AMNO ialah untuk membunuh karakter Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin dengan pelbagai tomahan bagi menidakkan kejayaannya mentadbir negara ketika menjadi Perdana Menteri. Mengulas lanjut kenyataan itu, Razlan mengingatkan kepimpinan PN bahawa UMNO dan BN sering bersuara semasa pentadbiran Muhyiddin demi rakyat. Antara masalah yang dibangkitkan ketika pentadbiran Muhyiddin adalah ekonomi yang teruk, pengurusan wabak COVID-19 yang lemah, kawalan pergerakan separuh masa dan pelaksanaan darurat tanpa asas. Baik kita ke perkembangan PRN Johor. Amanah dan DAP bersetuju memberi laluan kepada parti muda di enam kerusi DUN dalam PRN Johor akan datang. Pengumuman itu dibuat dalam satu kenyataan bersama Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng, Presiden Amanah Muhammad Sabu dan Presiden Muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Enam kerusi DUN tersebut adalah Tenang, Bukit Kepung, Parit Raja, Macap, Putri Wangsa dan Bukit Permai. Kesemua kerusi itu ditandingi oleh Bersatu yang ketika itu bersama Pakatan Harapan dalam pilihan raya umum 2018. Bersatu menang di Tenang, Bukit Kepung, Putri Wangsa dan Bukit Permai. Sebagai sebahagian daripada proses rundingan, Pakatan Harapan telah memperuntukkan semua kerusi bersatu di antara parti komponen dengan PKR mendapat 20 kerusi, Amanah 20 dan DAP 16 kerusi. Susulan itu parti-parti komponen dikendaki mengadakan rundingan sendiri dengan parti pembangkang bukan PH termasuk Muda. Rundingan antara PKR dan Muda ketika ini masih belum selesai. Baik terdahulu, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR mengumumkan tarikh-tarikh penting bagi Pilihan Raya Negeri Johor. Pengerusinya Abdul Ghani Saleh mengumumkan perkara itu selepas mempenguruskan mesyuarat khas SPR berhubung pilihan raya negeri itu di Johor Bahru hari ini. Tarikh keluar 9 Februari 2022 Hari penamaan calon 26 Februari 2022 Hari mengundi awal 8 Mac 2022 Hari mengundi 12 Mac 2022. Tempoh berkempen pula ditetapkan 14 hari bermula selepas pengisytiharan calon-calon yang bertanding pada 26 Februari nanti. PRN Johor juga merupakan pilihan raya pertama melibatkan pengundi berusia 18 tahun ke atas juga pelaksanaan pendaftaran pengundi secara otomatik. Dalam pada itu Abdul Ghani dalam satu kenyataan berkata, PRN bagi mengisi kekosongan 56 kerusi Dewan Undangan Negeri itu dianggarkan memerlukan peruntukan sebanyak 96 juta ringgit. Dalam perkembangan lain, bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin hari ini mengesahkan bahawa dirinya positif COVID-19. Melalui satu hantaran di Facebook, katanya beliau didapati positif setelah membuat ujian saringan pagi ini. Presiden Bersatu itu turut memaklumkan beliau hanya mengalami gejala ringan dan berada dalam keadaan baik. Katanya beliau akan mengikuti protokol Kementerian Kesihatan Malaysia dan menjalani kuarantin kendiri di rumah. Sebengan itu Muhyiddin menasihatkan mereka yang berkemungkinan menjadi kontak rapatnya supaya mematuhi protokol yang ditetapkan oleh KKM. Semalam Muhyiddin mengadakan sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Pemulihan Negara di Putrajaya. Antara yang hadir semalam ialah Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin, Menteri Kewangan Tengku Zafrul Abdul Aziz, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Azmin Ali serta CEO Asia Tony Fernandez. Baik, berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Nusyah Mama Amin untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.